yang banyaknya bukan Islam dan ada Islam tetapi kembali kepada yakni Islam murtad wal iauzubillah nauzubillah min zalik, kerana mereka melihat bahawa orang bukan Islam di sana ni begitu baik, begitu mudah membuat kebajikan kepada masyarakat di sana. Contohnya, ya, bila saya tanya satu orang ustaz semalam, dia kata kami berdakwah di Sabah ni, kami berdakwah dengan dakwah bilhal, dakwah dengan cara akhlak yang seperti ustaz kata tadi, yang diorang sebut bahawa Rasulullah ketika berdakwah kepada orang Yahudi, kepada orang bukan Islam pada zamannya, ya, kita tengok orang Yahudi yang Rasulullah bagi makan seorang buta, kemudian orang itu masuk Islam kerana nampak akhlaknya Rasulullah padahal dia benci dekat Rasulullah. Kemudian pada satu hari juga ada Rasulullah lalu di rumah seorang wanita tua yang melempar Rasulullah dengan batu, dengan najis. Rasulullah tak kata, ha, kau ni kafir habi, kami wajib perang kau, seperti kata ustaz tadi. Kita tak boleh terus menghentam dia dan mengatakan bahawa kau ni adalah orang kafir habi, mati kau esok, masuk neraka. Tak boleh, kita cara dakwah bilhal macam tu, tuan-tuan, sehingga orang itu tertarik dengan akhlak Rasulullah. Ya, pada satu hari Rasulullah jalan, kenapa makcik ni tak lempar dah saya ni? Dia tak lempar dah, tak hina dah, dan tak apa ni, tak balikan dengan najis dan sebagainya. Rasulullah pergi ziarah, tuan-tuan. Rasulullah pergi ziarah makcik ni. Bukan Rasulullah nak tanya kenapa kau tak lempar saya dah. Tak, Rasulullah ziarah apakah makcik ni sakit ataupun sudah kembali ke rahmatullah. Ya Allah, begitulah akhlak Rasulullah. Bila Rasulullah ziarah, makcik itu terkejut, tuan-tuan. Insan yang dilemparnya, yang dimakinya, yang dihinanya, rupa-rupanya insan yang paling mulia di muka bumi ini, tuan-tuan, yang membawa Islam yang suci kepada seluruh alam, dia pun memeluk Islam dengan sebab nampak akhlak Rasulullah. Kalau di Sabah, tuan-tuan, ya, orang bukan Islam sana, cara mereka berdakwah, yakni mereka berdakwah menarik orang Islam kepada agama mereka, dorang buat kebajikan, dorang derma, dorang suka bersedekah, macam-macam dorang buat, tuan-tuan, untuk menarik orang bukan Islam kepada agama mereka. Tetapi bezanya kita orang Islam sendiri, tuan-tuan, yang kita sendiri ni yang tak boleh lah, macam berat tangan nak menyumbangkan, nak berbuat kebaikan kepada mereka, nak tunjukkan akhlak Islam. Sedangkan Islam itu akhlak dia indah, tuan-tuan. Kalau ustaz kata tadi, ada orang Cina, orang India yang mengulurkan sumbangan nak bina surau, masjid. Ya, ni realiti, betul. Dekat Kulim, tuan-tuan, ada seorang Cina yang berniaga sayur, tuan-tuan. Dia memberikan duit sumbangan 1,000, saya tak ingat berapa ribu, tapi dia berikan sumbangan kepada masjid di sana. Dia bagi duit, kemudian ni untuk kamu beli makanan untuk berbuka puasa pada baru-baru ini, tuan-tuan. Subhanallah. Orang Cina, tuan-tuan, mereka puji bahawa Cina tu Cina, bukan Islam, tapi dia bagi sumbangan 1,000 untuk berbuka puasa. Mereka nak buat kebaikan. Ni akhlak yang mereka nampak. Apa orang Islam kata kalau macam tu? Allah, baiknya dia ni, bagusnya kalau dia Islam. Tuan-tuan, indahnya kalau kita sendiri orang Islam yang berikan sumbangan macam tu. Kita mampu, kita ada duit, ya, nikmat yang rezeki yang Allah bagi banyak ni, kita kena buat macam tu. Bukan setakat buat kebaikan kepada masjid surau orang Islam saja, bahkan orang bukan Islam pun kita kena buat macam tu, supaya mereka melihat bahawa Islam ni Allah, Islam untuk semua, Islam begitu indah, Islam kedamaian, Islam membawa seorang itu daripada kegelapan kepada cahaya nur hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tinggal di Taman Merak, tuan-tuan. Sebelah rumah saya, jiran saya Cina. Sebelah jiran saya pula, sebelah kiri, adalah orang India. Saya tengah-tengah, ya? Melayu tengah-tengah, tuan-tuan. Melayu, Cina, India. Melayu, terbalik, Melayu, India, Cina. MIC katanya, Melayu, India, Cina. Bukan yang tu. Kalau kita kata tu pun, tuan-tuan, sebut ustaz tadi, ya, kata orang kafir tanggap di Malaysia ni adalah orang kafir harbi. Na'udzubillah. Tak boleh kita buat macam tu, tuan-tuan. Orang bukan Islam, bila kita kata macam tu, dia makin takut nak dekati Islam, tuan-tuan. Nak dekati kita, nak sembang dengan kita, dia nampak lebih lagi ustaz pakai kopiah, pakai serban, pakai jubah, lagi dia tak nak dekat, tuan-tuan. Lagi dia takut, sebab kita anggap mereka ni orang yang wajib kita perangi, tuan-tuan. Cina ni, yang sebelah jiran saya ni, waktu bulan puasa baru-baru ni, dia tanya, ustaz puasa kah? Ya, saya puasa. Dia tahu puasa, tuan-tuan. Saya tanya dia, tokeh puasa kah? Dia kata, oi, katanya, kalau saya puasa, mati, oh, tak makan. Mati, tuan-tuan, tak makan. Saya bagi tahu, dengan kita berpuasa ni, saya kata dekat dia, bukan sebab kita kekuatan, ada kekuatan hidup kita dengan makan dan minum. Tapi kekuatan kita adalah, bila kami berpuasa orang Islam, kami ada iman dan takwa kepada Allah SWT yang boleh
menyebabkan hati kami dan jawari kami dekat dan hubungan kami rapat dengan Allah, Tuhan yang menciptakan saya, kamu dan semua alam ini. Dia dengar macam tu, tuan-tuan. Alhamdulillah. Tak apa, itu dakwah kita bagi tahu kepada mereka. Bukan setakat tu, baru-baru ni pun kawan-kawan saya pesan, kalau sebelah tu jiran Cina India, ni ada kuih raya, ada kurma kamu nak berbuka puasa, bagi kat dorang. Biar dorang rasa bagaimana indahnya berpuasa Ramadan dan indahnya makan dengan sunnah makanan buah kurma, tuan-tuan. Nah, macam tu, kita kena dakwah kepada mereka. Dakwah bil hal, biar mereka nampak Islam. Kalau dengan Islam, saya cerita Islam begini, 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 kadang dorang pun tak nak terima. Tapi dengan dakwah, dengan cara dakwah akhlak tadi ini, seperti Rasulullah contohkan, dan begitu juga dengan pendakwah-pendakwah hari ini, ya, yang mereka tunjukkan akhlak yang baik, akhlak yang cantik, tuan-tuan, mereka nampak, mereka tertarik dengan Islam. Ada di Sabah sendiri, tuan-tuan, ya, saya cerita, seorang muazzin, seorang yang okay, orang kurang upaya, tuan-tuan, dia azan. Ada seorang ini perempuan, ya, perempuan seorang cantik. Bila dia dengar azan, suara azan ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seorang muazzin, okay, tuan-tuan, perempuan tadi tertarik dengan orang yang azan tadi. Ini dakwah paling besar ada dakwah dengan lawangan azan. Sebab dakwah itu semua orang dengar. Bukan setakat orang Islam, orang bukan Islam pun dengar dakwah itu, tuan-tuan. Allah Maha Besar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila perempuan tadi dengar, dia pergi beritahu orang JKK masjid ni, ahli masjid, ahli qori masjid, imam masjid, kata saya nak bernikah dengan orang muazzin tadi. Dia tak nampak pun muazzin tu okay, tuan-tuan. Bila dia nampak okay, tuan-tuan, subhanallah. Dia kata, aku bukan nak bernikah dengan ini ni, tapi aku nak bernikah kerana azan, lawangan azan tadi tu, sehingga menarik hati saya, minat saya untuk, ya, untuk apa ni katanya, dengan suara yang supaya saya tertarik dengan Allah SWT, sayang dekat Allah. Bila dengar azan ni, ya Allah, hati dia luruh, tuan-tuan. Ya Allah, indahnya Islam, indahnya lawangan kalamullah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia pun bernikah, dan hari ini, tuan-tuan, anak-anak dia semua sehat belaka, tak ada okey, subhanallah. Begitulah dakwah. Mungkin orang muazzin tadi ni, dia ikhlas dalam melaungkan azan. Dia ikhlas kerana Allah. Saya mula-mula azan, seumur hidup saya mula-mula azan di masjid saya, di kampung saya, Tawau ni. Saya berazan, tuan-tuan, saya menangis. Menangis teresak-esak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, menangis, tuan-tuan. Saya terkejut kenapa orang ramai datang ke masjid pada malam tu, waktu sembahyang fardu isyak. Lepas sembahyang, tuan-tuan, orang tanya, siapa azan tadi? Orang tanya, tu dia azan. Saya tak belajar lagi masa tu, baru nak masuk pondok tempat ustaz tadi, Ustaz Abdullah ni, buat mereka berdakwah di sana. Baik, tuan-tuan, macam itulah, tuan-tuan. Diorang datang ke masjid kerana mendengar azan, bukan dengan sebab suara kita sedap, tapi dengan keikhlasan mungkin kita berdakwah kerana supaya bila orang dengar ni, mereka boleh tertarik dengan Islam. Mungkin itu, tuan-tuan. Jadi sekarang ni yang menjadi masalahnya, tuan-tuan, bila ada orang Islam sendiri yang nak berdakwah kepada orang bukan Islam, terbalik, tuan-tuan, orang Islam itu sendiri yang masuk kepada agama mereka. Jadi nak kata, tuan-tuan, kekuatan kita bukan dengan ilmu tadi ni, dengan iman dan takwa kita, keyakinan teguh kita kepada Allah. Kalau ikutkan sejarah dulu, tuan-tuan, dalam surat khabar, Aisyah Al-Bukhari, nama Aisyah Bukhari, tapi tak masuk Islam. Islam tapi kembali kepada murtad. Kerana apa? Dia tertarik dengan orang bukan Islam tadi ni. Apakah kebaikan Islam tadi sehingga dia tertarik kepadanya dan dia memeluk agama mereka? Kita minta kepada ustaz. Kita risau, kita masyarakat yang awam, orang yang tidak kurang ilmu pengetahuan. Kita minta kepada ustaz, apakah cara terbaik bagi kita sebagai orang Islam, orang awam dan masyarakat nak berdakwah kepada mereka? Kita takut kita nak dakwah mereka, tiba-tiba kita pula yang nak, yang didakwah. Ha, itu yang kita risau. Jadi kita minta kepada ustaz untuk terangkan. Silakan, ustaz. Okey, kalau kita lihat semua kembali, prioriti di dalam masyarakat kita hari ini menyebabkan kita mungkin ramai di kalangan kita mengatakan, macam mana saya nak dakwah? Saya pun tak pandai. Silap hari bulan saya pula terpesong kepada agama mereka. Seperti saudara pengerusi cakap tadi. Okey, sebetulnya apabila seseorang itu nak berdakwah, dia tidak memerlukan satu kelayakan. Contoh, dia harus bergelar seorang ustaz ataupun ustazah. Tetapi apabila kita tahu saja apa itu Islam, maka kita perlu menyampaikannya kepada orang bukan Islam. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat semula, sebelum Rasulullah wafat, apa pesanan Rasulullah yang Rasulullah pesankan pada khutbah ataupun ceramah Rasulullah pada yang terakhir? Rasulullah kata apa?
Wahai sahabat-sahabatku semua, adakah engkau telah mendengar apa itu Islam? Ya wahai Rasulullah, maka keluar dan sampaikanlah Islam tersebut kepada orang-orang di luar sana. Jadi daripada sini kita boleh dapat simpulkan bahawa kita tidak perlu mempunyai ilmu yang menggunung. Kita harus contoh, kita harus pandai menghafal ayat Al-Quran, kena tunjukkan ini, kena tunjukkan itu. Tak, yang penting apa? Bila kita sedar bahawa itu tanggungjawab kita. Bila kita dah tahu tentang Islam, maka perlu kita ikhlaskan niat kita dulu. Kita kena ikhlaskan niat kita bahawa kita buat perkara itu iaitu kerana Allah, untuk memartabatkan agama Allah di muka bumi ini. Itu yang perlu kita niatkan. Jadi bila kita dah niat, kalau perlu, contoh bila kita jumpa dengan orang Kristen, kita rasa kita takut, apa perlu kita buat? Kita solat hajat 2 rakaat ataupun kita solat sunat apa-apa, kita minta dengan Allah, ya Allah, mudahkanlah dalam usahaku. Sebab apa? Bila Allah nak mudahkan apa-apa, kadang bukan hujah yang kita beri, tetapi keikhlasan itu menyebabkan Allah mudahkan sehingga apa yang kita cakap dia terima dan akhirnya dia masuk Islam. Berapa ramai hari ini orang yang masuk Islam bukan disebabkan hujah-hujah yang kita beri, tetapi disebabkan usaha. Dia tengok keikhlasan. Macam Ustaz Pengurusi cakap tadi, dan Ustaz panel kita juga cakap, Ustaz Abdul Hadid, bahawa dia tengok keikhlasan kita, kesungguhan kita. Bila kita bina hubungan, dia dah nampak kita ni seorang Muslim, kita boleh berjaya, kita mempunyai akhlak yang baik. Dari situ dia akan minat apa yang menyebabkan dia ni seorang yang sangat-sangat mudah didekati. Apa yang menyebabkan dia begitu telus dalam berusaha? Apa yang menyebabkan dia ini begitu ikhlas dalam menyampaikan Islam kepada saya? Sedangkan saya tak. Sedangkan tak ada apa keuntungan yang dia dapat. Bila kita tengok hari ini, kenapa contoh? Kita dah berusaha kuat dah. Kita dah cakap hari-hari pasal Islam dengan dia. Dia tanya soalan, kita pun jawab semua. Tapi akhirnya dia tak masuk Islam. Kita nilai balik. Ketakat mana keikhlasan kita? Sebab apa? Kadang kita bila berhujah, kita bila menyampaikan, kita niat kita apa? Kita nak dia Islam. Jika dia tak masuk Islam, kita akan merasa kecewa. Kita akan merasa putus asa. Akhirnya kita tinggalkan. Padahal kita kena ingat balik, iaitu tugas kita iaitu menyampaikan. Kita ikhlaskan diri kita, adakah dia masuk Islam ataupun tidak, itu bukan urusan kita. Urusan kita iaitu menyampaikan saja. Sebab Allah kata apa? Tugas kamu hanya menyampaikan, sedangkan hidayah itu daripada aku. Dan alhamdulillah, dan sangat-sangat sedih hari ini bila kita tengok tak ramai di kalangan orang kita Islam yang suka sampaikan mesej Islam kepada orang bukan Islam. Kita tahu bahawa Islam itu cantik, kita tahu bahawa Islam itu indah, tetapi berapa ramai yang kita nak sampaikan, share tentang keindahan Islam? Kita lihat hari ini, bila kita, contoh, kita pergi makan, kita jumpa, contoh kita pergi Al-Ustaz, teman-teman, ada satu kedai makan sangat sedap. Kita balik, belum sampai rumah lagi, dalam bas lagi kita dah telefon dah. Kita telefon, Halimah, awak tahu tak rupa-rupanya dekat Al-Ustaz tu ada satu kedai sedap sangat. Kita suka sampaikan, kita suka kongsi dengan saudara-saudara kita, kawan-kawan kita. Tetapi kenapa hari ini bila kita tahu Islam indah, Islam mudah, tetapi kita tak suka share? Sebab apa? Yang pertama, kita rasa kita tak cukup kuat. Kita tak cukup yakin bahawa kita ada ilmu. Padahal Sayyidina Ali kata apa? Padahal Rasulullah kata apa? Sampaikanlah walaupun satu ayat sahaja. Alif Lam Mim ada berapa ayat? 3. Kita dah tahu dah 3 ayat, bukan satu ayat. 3 dah tahu. Itu paling kurang. Tapi hari ini kita dah banyak benda yang kita tahu, tetapi kita tak sampaikan. Okey, kalau kita tengok balik, sebetulnya bila kita sampaikan, adakah mereka akan menolak?
Sebetulnya yakinlah tuan-tuan dan puan-puan di sini, sebetulnya mereka di luar sana menunggu kita. Menunggu kita buka mulut. Hari ini kita terolah kita dah senyap, semua senyap. Bila cakap pasal Islamnya, senyap. Kita boleh cakap apa-apa pun, pasal hobi ke pasal makanan, kita boleh share dengan orang, tapi bab agama kita tak boleh. Sebab apa? Mulut kita dah dikunci, iaitu sensitivity. Sensitif, tak boleh sah, tak boleh cakap pasal agama, nanti diorang marah. Padahal bila kata, bila kita cakap, mereka suka mendengar. Mereka nak tahu lebih. Bila contoh, bila cakap kan, bila bulan puasa, itu adalah peluang untuk, terbaik untuk kita untuk sampaikan mesej Islam. Sebab macam Ustaz Ustaz Kamarudin kata tadi, bila dia kata, eh tak boleh, mati aku, tak makan satu hari. Sebab dia sebetulnya, dia tak faham. Macam mana sebetulnya puasa dia pun tak tahu, pukul 5 kita kena bangun pagi, dia tak tahu. Yang dia tahu, kena makan, tak boleh makan, tak boleh minum satu hari. Itu yang dia faham. Itu jadi bila kita terangkan, macam Ustaz Kamarudin terangkan, sebetulnya bila kita berpuasa, seperti Allah mudahkan kita. Kita tak rasa pun benda itu macam satu benda yang susah menyebabkan kita tak boleh buat kerja, kita kena tidur, tak ada. Sebab apa? Kita kena cakap dengan dia. Sebetulnya mula-mula saya dulu puasa pun sama tau. Sebab bila mula-mula puasa, sebab benda sesuatu yang kita tak pernah buat, benda itu akan kita rasa susah. Macam saya dulu, masa saya kecil dulu, saya tak cerita dengan orang lain, saya tak tahu macam mana dengan orang lain. Bila saya kecil dulu, masa contoh 6 tahun, bila puasa, apa saya buat? Bila dah lapar ataupun haus sangat, bila ambil wuduk, minum air sikit. Sebab apa? Kita tak tahan, kan? Tapi lama-lama, bila kita dah sedar, kita dah lama dilatih, kita tak rasa pun. Kita puasa, kita boleh buat kerja. Mula-mula tak boleh. Ataupun mula-mula sekali, bila mula-mula sangat puasa, pukul 12 dah buka puasa. Lepas tu pukul 2. Kita boleh cakap dengan kawan kita, sebetulnya awak boleh tau. Awak boleh cuba dulu, cuba daripada pagi, you tak makan sampai tengah hari. Cuba tengok macam mana rasa. You rasa, macam mana kita orang rasa. Dan ramai tau, sebetulnya ramai daripada orang bukan Islam, mula-mula mereka berjinak-jinak, just sekadar berpuasa. Akhirnya mereka dapat hidayah, masuk Islam. Dan cuba bayangkan kalau sekiranya semua kita sebagai orang Islam menyampaikan benda ini. Mungkin dalam majlis hari ini ada 50 orang. Setiap orang menyampaikan satu mesej tentang Islam kepada orang bukan Islam. Rasanya ada tak daripada mereka yang masuk Islam? InsyaAllah. Selagi kita sampaikan, Allah akan mudahkan. Ingat semula niat kita, niat kita nak menyampaikan mesej Islam. Pasal mereka dapat hidayah ataupun tidak, itu bukan urusan kita. Sebab dengan niat tersebut, bila kita niat tugas kita untuk menyampaikan, maka kita tak pernah berputus asa. Sungguh pun mereka tak nak masuk Islam, kita tak pernah putus asa. Kita akan usaha-usaha, kita akan sentiasa berusaha dan menilai apa yang kita buat. Kita akan sentiasa berusaha untuk lebih baik. Hari ini bila kita tengok orang-orang bukan Islam, terutama sekali orang-orang Kristen, bila kita tengok mengapa mereka begitu yakin? Mengapa begitu yakin? Mereka pergi ke hospital. Tiap-tiap hari Ahad mereka akan pergi hospital melawat pesakit-pesakit. Kemudian ada banyak sangat kebaikan yang mereka buat. Akhirnya ada orang bukan Islam ataupun orang Islam sendiri yang masuk Kristen disebabkan kebaikan mereka. Sedangkan amalan ini adalah amalan siapa? Amalan Rasulullah. Rasulullah ajarkan macam tadi, bila apa, Rasulullah lalu kepada yang makcik, ya, makcik Yahudi itu tadi, akhirnya Rasulullah melawat orang tersebut, makcik tersebut masuk Islam. Tetapi hari ini kita lebih banyak gunakan masa kita hari Minggu untuk keluarga. Bila kita gunakan masa kita untuk Allah, kita ingat bahawa masa kita Allah akan pertanggungjawabkan
masa kita. Adakah cukup seperti tadi anak untuk kita ajar pastikan anak-anak kita semua beramal, isteri kita, suami kita semua solat, sedangkan kita dengan jiran kita, kita tak pernah sentuh langsung tentang Islam. Okey, jadi daripada sini, apabila kita nak menyampaikan Islam, apa yang sepatutnya kita beri tumpuan? Adakah bila kita cakap pasal Islam, oh, awak masuklah Islam, awak nanti kalau nak masuk Islam, awak kena solat, awak kena puasa, kena bayar zakat, pergi haji. Bukan. Apa yang perlu kita fokus iaitu tentang tauhid. Kita tengok pada zaman Rasulullah, dua Al-Quran diturunkan selama berapa tahun? 10 tahun dah? Hah? 23 tahun. 13 tahun pertama ayat-ayat Al-Quran berkaitan dengan tauhid, tentang akidah, tentang iman, tentang Allah. Siapa itu Allah? Itu adalah 13 tahun. Bayangkan jika kita mula-mula kita jumpa orang Cina ataupun India, tiba-tiba kita cakap, "Hey, you masuk, you kena masuk Islam tau. You kena solat, you kena puasa." Apa dia rasa? Takut. Sebab apa? Sebelum ini dia mungkin dia pergi kuil berapa kali setahun? Sekali je. Chinese New Year. Tiba-tiba dia masuk Islam satu hari 5 kali. Dia akan merasa satu benda yang sangat berat. Itu sebab kita kenalkan diri dulu kepada Allah. Kita kena ceritakan dulu tentang kecantikan Islam, tentang keindahan Islam. Macam mana Islam mengajar kita supaya kita menjadi baik? Macam mana Islam mengajar kita supaya kita berjaya? Ha, kita kena cakap dengan dia. Baru dia, bila dia minat, baru kita terangkan pelan-pelan tentang perkara-perkara tentang hukum hakam. Bukannya begitu dia minat Islam, kita cakap, oh puasa, you, sebab pengalaman tau. Pengalaman saya, bila saya jumpa seorang Sarawak, seorang Iban daripada Sarawak, saya cerita tentang Islam, dia minat. Lepas tu tiba-tiba ada seorang, orang kita Islam juga, datang jumpa dia. Dia kata, lepas you masuk Islam, you kena belajar Al-Quran. Dia, Al-Quran ni susah tau, you kena belajar benda ni. Kemudian you kena pastikan you tak pernah, tak boleh tinggal solat. You kena puasa, you kena ini, you kena itu. Dia rasa takut. Ha, itu yang pertama. Yang kedua, kita bila kita menyampaikan Islam kepada orang-orang bukan Islam, kita cari persamaan, bukan cari perbezaan. Sebab secara fitrah manusia lebih suka kepada persamaan. Dia tak suka perbezaan. Sebab bila perbezaan akan menyebabkan ada hati yang terkuris. Bila ada persamaan, dia akan rasa lebih seronok, dia akan rasa lebih selesa. Kita cari persamaan apa? Mungkin mula-mula kita berkenal, kita cakap, oh saya suka memasak, dia pun suka memasak. Okey, kita ajak dia masak. Boleh tak you ajar saya masak? Masakan Chinese contoh, masakan kari India. Kan, kita buat dulu bina hubungan. Kita cari persamaan apa yang dia suka, itu yang kita suka. Lepas tu sikit-sikit kita masuk. Sikit-sikit kita masuk. Okey, kemudian yang seterusnya, cara berhikmah. Bila cerita pasal Islam, bila ditanya pasal Islam, kita akan cerita dia dengan lemah lembut. Kita kena cerita dia dengan kita kena tunjuk yang kita serius dalam menyampaikan Islam. Bahawa kita tunjukkan kita bukan main-main. Tapi hari ini bila orang tanya tentang Islam, kita marah. Bila orang tanya pasal Islam, apa pasal kamu nak tanya pasal Islam? Awak ni Islam ke? Ha, itu soalan-soalan yang kita tanya kepada mereka. Sehingga akhirnya dia terbantul. Dia tak nak lah. Dia stop. Dia tutup. Padahal dia dah buka dah bab baru, buku baru. Bila kita layan macam tu, dia tutup dulu buku tu. Nanti mungkin 10 tahun bila ada orang jentik balik, dia akan buka balik buku tu semua. Okey, kemudian pendekatan. Pendekatan yang kita perlu sampaikan iaitu yang sesuai. Kalau dia seorang driver taksi, kita tak patut cakap tentang teori sains kepada dia. Kalau dia seorang pelajar, mungkin kita sesuai cakap tentang sains, tentang kewujudan Islam mengikut sains ataupun mengikut logik. Jadi kita kena sesuaikan mengikut orang yang kita sampaikan. Kalau kita tengok zaman Rasulullah, cara Allah menyampaikan, menghantar rasul-rasul kepada semua kaum. Kalau kita tengok pada zaman Nabi Musa, Nabi Musa umatnya terkenal dengan
sihir. Masa tersebut orang sangat percaya kepada sihir. Sesiapa yang paling kuat sihir, maka dia akan dikagumi, akan dihormati. Apa yang dia cakap, orang akan dengar. Jadi Allah hantar Nabi Musa dengan mukjizat, di mana mukjizat tersebut mengalahkan sihir. Kemudian jika kita tengok balik kepada zaman Nabi Isa, zaman tersebut terkenal dengan perubatan. Siapa-siapa yang dapat menyembuhkan orang, merawat orang, mereka akan disegani, mereka akan dihormati. Apa yang mereka cakap akan didengar. Allah hantar Nabi Isa dengan mukjizat, boleh menghidupkan orang mati, boleh menyembuhkan penyakit kusta. Di mana benda-benda ini menyebabkan mereka respect, mereka ikut, sehingga dalam masa yang cukup singkat ramai pengikut-pengikut Nabi Isa. Sebab apa? Sebab mukjizat tersebut. Dan bila Allah hantar Nabi Muhammad dengan Al-Quran, sebab apa Allah hantar dengan Al-Quran? Sebab pada masa tersebut orang Arab terkenal dengan syair. Jadi Allah hantar Al-Quran, jadi Al-Quran telah mengalahkan syair-syair, pencair-pencair yang hebat pada masa itu, sehingga orang-orang bukan Islam pada masa itu akhirnya menerima Islam. Sungguhnya selain daripada situ, mereka melihat kepada akhlak Rasulullah, cara penyampaian Rasulullah, cara Rasulullah berinteraksi dengan orang-orang bukan Islam. Tetapi salah satu sebab iaitu, kalau macam contoh penyair-penyair itu sendiri akhirnya memeluk Islam dengan sebab Al-Quran, keindahan ayat Al-Quran. Jadi daripada situ kita boleh menilai macam mana Allah menyampaikan Rasul-Rasul, memilih Rasul-Rasul untuk menyampaikan Islam, mesej Islam kepada kaum-kaumnya. Dan hari ini juga kita kena sesuaikan. Bila kita sampaikan Islam kepada orang bukan Islam, kita perlu tengok audiens kita. Kita perlu tengok siapa target kita. Kalau mereka yang berpendidikan, kita kena sampaikan cara berpendidikan. Kalau mereka yang tidak berpendidikan, kita kena sampaikan dengan cara yang tidak berpendidikan. Bukan kita main redah je. Tak kisahlah you faham ke tak faham, yang penting I dah sampaikan. Ingat balik niat kita, menyampaikan, ikhlaskan diri kita kerana Allah. Jika kita buat sesuatu kerana Allah, insya Allah kesannya akan lebih baik. Itu sahaja saya rasa. Terima kasih kepada Ustaz Faizal kita. Alhamdulillah tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah SWT, kita masih lagi dalam forum yang bertajuk dakwah kepada non-Muslim dan apakah tanggungjawab kita sebagai orang Islam. Tadi Ustaz kita menceritakan bahawa dakwah kita ni mesti ada niat yang ikhlas kerana Allah SWT. Kalau kita berdakwah kepada orang pendidikan, kena cara pendidikan. Saya nak tanya Ustaz, Ustaz Abdullah Din, bagaimana pula cara dakwah kita kepada orang atasan, orang yang memiliki kuasa? Rasanya mereka lebih berpengaruh kalau mereka Islam dan Muslim dan mereka menyampaikan Islam, lagi mudah berkesan kepada masyarakat. Itu lagi cantik. Seperti mana kisah Rasulullah, surah Abasah, yang Abdullah bin Maktum tidak dilayan Rasulullah, sedangkan dia pun nak bertanya tentang Islam. Tapi Rasulullah layan orang-orang besar pada ketika itu kerana Rasulullah kata, kalau melayani mereka dan memberikan pemahaman Islam kepada mereka, mereka lebih mudah dan terpengaruh, mereka lebih kuat. Jadi orang lain boleh menerima Islam dengan ramai. Terutamanya tuan-tuan yang tengok artis. Kalau artis ni Islam, pakai tudung dengan cantik, kemah dan sebagainya, dia punya pengikut, dia punya peminat, insyaAllah akan mengikuti jejak langkahnya dan akan mencontohi pakaiannya, cara cakapnya, dan apa saja benda yang dia buat, dia akan ikut. Itulah cara dakwah bagi mereka. Bagaimana pula kalau orang atasan ni, kita pun tak tahu macam mana cara dakwah orang. Adakah kita cerita, oh aku telah berikan kebaikan, kebajikan kepada kamu dengan banyak, kamu kena balas dengan saya. Apakah itu je tanggungjawab kita kepada masyarakat untuk menyampaikan Islam? Dan satunya lagi, tentang salah fahamnya umat Islam dalam dakwah. Salah faham umat Islam terhadap dakwah. Ya, banyak orang salah faham dakwah dengan dakwah. Bila kita berdakwah kepada orang lain ni, yang orang bukan Islam, yang Ustaz semalam ada kata bahawa kalau kita sebut pasal dakwah pada mereka, mereka akan rasa takut dengan kita. Sebut dakwah tu pun mereka rasa takut dah. Nak, aku nak berdakwah kepada kamu ni, kamu kena masuk Islam. Kalau kamu tak masuk ni, kamu mati esok, masuk neraka ni. Tu dia takut tuan-tuan. Nak, saya tengok YouTube semalam, ya. Malam semalam saya tengok YouTube, ada seorang jemaah yang disebut sebagai orang jemaah tabligh ni tuan-tuan. Dia pergi tahan kereta, kereta tu Cina naik tuan-tuan.
Dia pergi tahan kereta. Dia tahan, dia kata, ni, saya minta maaf mengganggu kamu. Saya cuma sebagai umat Rasulullah, orang Islam. Saya ingin melaksanakan tanggungjawab saya. Saya beritahu kamu, Islam ni begini, cantik, indah. Islam ni mendamaikan. Kalau kamu nak masuk Islam, kamu hanya mengucap dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Okey, sekarang saya sudah sampaikan kepada kamu. Kamu nak ikut ke, kamu tak nak ikut, terpulang pada kamu. Tapi saya doakan kamu mendapat hidayah daripada Allah. Dan saya cuma nak laksanakan tanggungjawab dan laksanakan ayat ini tanggungjawab. Saya sudah terlepas dengan sebab saya dah sampaikan tanggungjawab dan mesej Islam itu kepada kamu, katanya. Subhanallah, itu cara dakwah. Diorang tahan kereta, tuan-tuan. Dia orang awam, jadi tahan orang awam. Ni pula bagaimana orang atasan, apa dakwah mereka? Adakah mereka ada rasa perasaan bertanggungjawab kepada orang lain dalam menyampaikan dakwah Islam ini, tuan-tuan? Kita minta kepada Ustaz Abdullah Din untuk menerangkan supaya kita semua boleh faham pada hari ini, insyaAllah. Silakan, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih kepada pengurusi dan juga ahli panel, sahabat ahli panel, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Menyentuh tentang orang atasan, pimpinan kita, barangkali orang-orang yang punya jawatan-jawatan yang besar-besar ni, tuan-tuan, barangkali lah yang saya boleh sebut sepintas lalu. Antara benda yang penting kita buat ialah doa. Kita ambil daripada sejarah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi pergi ke Taif, tuan-tuan ingat lagi, puan-puan ingat lagi cerita Nabi pergi ke Taif. Nabi jumpa dengan pimpinan-pimpinan orang-orang Bani Thaqif. Di awal hijrah, awal-awal sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah lagi. Nabi pergi sana, Nabi ditentang. Dikumpulkan orang-orang yang berkanak-kanak, orang-orang yang tak berapa tahuan ni kan, untuk lontar Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan batu. Lontar dengan najis, sehingga Zaid yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam tak boleh tahan tengok suasana tu. Nabi ni berdarah ni sampai meleleh kuk kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sikap Nabi kita bila ditentang sebegitu, bila dia cuba menyampaikan dakwah? Dan dengan harapan yang sangat tinggi, Nabi pergi sana, disebut oleh sebagai sejarah, sebab di Taif ni adik-beradik sebelah ibu Nabi. Jadi ada juga sebab Nabi pergi tu, pasal oh, belah sana barangkali orang terima aku. Duduk di Mekah walaupun keturunan belah bapa Nabi SAW, tok-tok wan Nabi, orang-orang yang hebat-hebat, pemuka-pemuka Quraisy, tapi orang tolak Nabi mentah-mentah. Jadi Nabi pindah cari tempat lain pula. Tak boleh duduk ni, duduk kok kreat ni, duduk kok apa nama orang ni, tak boleh lah. Allah makbuah ni tak boleh hak ni. Dia pesekat kita untuk kita melaksanakan kerja dakwah. Pindah pergi tak lain, hijrah. Hijrah daripada Aceh mai duduk di Malaysia, daripada Sabah mai duduk di Kerian ni. Tapi saya pesan ke Ustaz tadi, saya pesan hari tuan-tuan nak perlu nak masuk dewan ni tadi, enta kena balik ke Sabah balik. Sebab kami buka pondok tu, tuan-tuan, supaya lahir da'i-da'i daripada Sabah. Sebab da'i daripada luar, macam saya lah. Saya nak kena pengaku da'i pun tak gamak ke, tuan-tuan. Tapi saya buat sikit-sikit lah kan. Kita ni, walaupun saya pi tu kan, bawa anak isteri pi duduk di sana, tapi terkenang tanah airku yang tercinta kan. Dia lain-lain kali minta balik kan. Tak balik, pi pejabat tu, pi Kuala Lumpur tu, tepuk meja. Saya nak balik. Allah beritahu tu, baik kita nak balik juga tempat kita. Jadi mengenangkan oleh kerana kelemahan kami kan, kelemahan saya lah. Orang Kedah, piduk di sana, saya duduk 9 tahun, duduk pelet Kedah pekat tuan-tuan, tak berubah-berubah. Jadi bila saya piduk sana kan, piduk, seronok buat kata dakwah di Sabah ni tuan-tuan, tak tahu nak habang, seronok. Saya tak mau balik sebenarnya, tapi mak saya suruh balik. Salah mak saya kan, saya tak salah. Tuan suruh balik lah kan. Hang bila nak balik ni, lama dah duduk. Orang lain 2-3 tahun pergi balik, hang duduk ni 9 tahun dah tak mau balik lagi. Nanti sah ikan murah tu ni. Duduk Sabah seronok tuan-tuan buat kerja dakwah ni.
Dia tak ada ni sentimen politik yang keterlaluan. Tak ada, kita boleh buat kerja seronok. Kita ni pun, buat mana-mana ni. Kita terlalu teruk orang-orang kita ni, saya nak kata. Jadi saya, oleh kerana kelemahan itulah kami fikir macam mana nak buat supaya anak-anak Sabah ni, tuan-tuan, mereka boleh mengaji Islam. Kita keluar duit, kita tolong kawan-kawan kita ni. Saya bagi apa nama kertas tadi, ini kempen lah ni kan. Kempen tu kertas hijau tu, kita buat sekolah agama di sana, tuan-tuan. Sekolah rendah Islam. Tak ada di sana. Di Kota Kinabalu, kita terpaksa buat. Walaupun salah seorang daripada pengetua dari Mudin berhenti mengajar. Berhenti mengajar untuk buka sekolah agama ni. Pasal tahu lah, keperluan kami tak boleh duduk lama. Duduk lama mak panggil balik, duduk lama sekejap lagi, teringat tanah kita ada seluang dua sini, takkan tinggal lagi tu kan. Jadi akhirnya kita buatlah pondok ni, lahirlah orang-orang macam Ustaz Kamaruddin. Kalau dia duduk sini tak balik-balik, tuan-tuan suruh dia balik, tuan-tuan. Saya habak sungguh-sungguh. Sebab rugi duduk sini buat apa? Baliklah duduk ni. Sabar insyaAllah setelah balik daripada masa esok ni, kalau duduk jadi penceramah sini, pendakwah bebas ni, rugi, rugi, rugi. Salah. Tak sampai matlamat kami yang buat di sana. Kita kena, saya pun rasa nak balik di sana, tapi ish, buat rumah besar. Oh, tu jadi payah tak. Okay, saya nak balik pada cerita ni. Cerita tadi Nabi SAW di dakwah di Taif. Bila Nabi pergi ke Taif, ditolak, ditentang dakwah Nabi di sana. Dalam perjalanan balik itu, datang malaikat yang jaga gunung ganang ni, minta kat Nabi, kalau kamu mau wahai Muhammad, aku nak hampak ni bainal jabalai, dua bukit ni, supaya apa nama musnah habis. Sebab dia pembuat kat Nabi ni, yu'dhunan Nabi, mereka menyakiti Nabi SAW sampai ke peringkat tu. Kan calang-calang teruk ni. Dan dalam sejarah tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca sejarah Taif ni, sejarah Bani Thaqif ni, Nabi dakwah daripada awal ni. Tapi mereka lah orang yang terakhir sekali masuk Islam. Bila tu? Oh, lepas balik daripada Hunain tu baru masuk Islam. Orang Hunain tahun berapa Ustaz? 90. Habis dah Khaybar pun kalah dah, baru Nabi pihak Hunain kan. Pihak Hunain berapa kali kepung ke kawasan tu. Leh sekali baru mereka masuk Islam. Punya teruknya buah-buah ni. Berkatnya tawana tuan-tuan. Doa Nabi. Allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun. Allahumma inni ashku da'f. Macam mana? Allahumma inni ashku da'fa quwwati wa qillata hilati. Nabi doa, ya Allah, aku nak mengadu kepada engkau, ya Allah. Lemahnya kekuatan yang ada pada aku ni. Aku tak boleh buat apa dah nak buat-buat. Walaupun keturunan mak pak aku juga tak boleh. Bila malaikat doa minta kebenaran daripada Nabi nak bunuh, nak bagi musnah habis, Nabi kata, aku harap daripada zuriat mereka tak masuk, tak apa. Tapi harap-harap nanti esok-esok ni, ya Allah, kalau mereka tak masuk Islam pun, zuriat mereka. Sungguh tuan-tuan, ujung Nabi dah menang dah dekat nak tawan dah, barulah mereka hantar main satu rombongan. Nabi buat kemah khas duduk sebelah Masjid Nabawi tu, duduk tu ni, tengok macam mana orang Islam ni. Tak masuk Islam ni. Dan puan ni lah yang minta izin kat Nabi, tuan-tuan. Nabi kata masuk Islam. Dia kata boleh. Tapi syarat dia bagi kami berzina. Tu. Kami tak mahu mayang. Kami nak minum awak. Ni yang kata Thaqif ni. Apa teruk setara tu. Mujur lah tak ada dalam dewan kita ni keturunan Thaqif. Tidak saya nak kata teruk lagi. Yang ada semua orang Melayu kita, alhamdulillah. Kita tak seteruk tu. Alhamdulillah kan? Ya, alhamdulillah. Maknanya doa ni mempunyai peranan yang sangat besar. Doa yang sungguh-sungguh yang lahir daripada hati kita. Katalah contohnya, kita cuba nak mendekati seseorang. Kita bagi buku, Ustaz Faisal tulis buku tajuk apa? Mula-mula Ustaz, Islam untuk semua ni, buku yang kedua. Kedua ke Ustaz yang ni? Kita bila kita tak tahu nak bercakap. Ada orang boleh bercakap. Ada orang bila bercakap ketang ni. Orang tengok tu dia duduk ketang-ketang. Nak cakap apa-apa, biar tersorang bercakap. Lagu tu kan? Hadiah buku. Satu usaha dia buat, beli CD Dr. Zakir Naik punya video debat. Jangan duk beli debat apa nama Mak Didak, terus dengar-dengar tu dia pun dengar, oi ni nak lawan ni Bible lawangan ni, jadi berat sangat. Tapi sekurang-kurangnya beauty of Islam, apa benda yang baik, cantik, bagi dia dengar dulu. Kita kena buat kerja-kerja dakwah melalui CD barangkali kan,
kena buat. Tapi di samping usaha tu, antara benda yang penting kita kena buat ialah kita kena belajar angkat tangan. Ya Allah, aku tak reti ya Allah nak buat kerja dakwah. Ya Allah, aku tak tahu nak mula tak mana ya Allah. Tapi aku mai ke forum hari ni ya Allah, semangat ni nak buat kerja dakwah ni, bersemangat nak buat ni. Nak dapat pahala ganjaran besar ya Allah Subhanahu wa taala tawarkan, tapi tak tahu nak mula tak mana. Tengah-tengah, oh Ustaz Faizal jual buku ni, tekan beli semua. Tak baca pun tak apa, pergi bagi dia. Bagi dia kita hadiah. Sempena apa-apa. Hadiah Al-Quran. Orang kita nak bagi Quran ke orang bukan Islam, dia kata, tak boleh, mereka najis. Mana boleh pegang Quran, you cannot touch. Tak boleh pegang, dia takkan. Touch and go pun tak boleh. Takkan, dia kata nak touch, nak ambil balik. Tak bagi. Jadi macam mana dakwah nak sampai? Bagi Quran. Cari terjemahan yang baik-baik. Barangkali kalau kita guna terjemahan Indonesia, bagi mereka tak faham. Kita pun tak faham terjemahan Indonesia. Kita kena bagi Quran terjemahan hak Malaysia punya tu, yang JAKIM punya tu. Tapi masalahnya kita ni kan, pebaya tu. Tengok kan? Orang JAKIM yang pebaya tu. Kita nak bagi pun RM80 tuan-tuan. Uish. Tak ada usaha nak bagi jadi kecil lagu ni. Ni, kecil lagu ni. Ha, ni kalau kita hadiahkan cantik. Saya pernah kata dekat bekas pengarah JAKIM Sabah dulu, saya kata, Tuan Haji, Tuan Haji paling muslim tu, saya kata, tak boleh ke kita buat terjemahan Al-Quran Malaysia sendiri? Hak JAKIM tu bagus sebenarnya, terjemah pimpinan Ar-Rahman tu, tapi buat saya besar. Yang tak praktikal nak buat dalam poket nak buat, tak mana besar-besar lagu tu. Kalau buat besar ni ha, bawa hadiah. Hadiah jual lagi murah sikit tak benar ni, jangan jual mahal tak. Ni kita boleh beli dengan harga RM28, RM30 kita boleh. Ni kalau RM80, eh letih juga no, RM80 nak bagi. Di rumah kita pun ada sebuah tu, eh pun. Tu pun bukan baca pun. Baik-baik kau orang pun. Okay. Jadi maknanya tuan-tuan, kita kena berdoa. Yang penting saya nak tekan kan, doa ikhlas minta, ya Allah, aku lah ni nampak kawan aku ni tu macam berminat dengan Islam. Aku mohonlah ya Allah, bagilah hidayah kat dia ya Allah. Moga-moga aku dapat sikit habuan esok di hari akhirat kelak. Doa yang ikhlas ni penting, khususnya kepada orang-orang besar, khususnya kepada orang-orang yang ada kedudukan, yang kita boleh dekati dengan mereka. Kita kena doa kebaikan untuk mereka. Bukan kita doa dengan doa-doa yang tidak baik kepada pimpinan-pimpinan negara kita, walaupun mereka parti lain pada kita. Doalah yang baik bagi Allah, buka hati mereka nak tengok Islam. Sebab tu dalam doa-doa khutbah tuan-tuan, antara doa kita kalau di Kedah tu, mereka doa kat raja, kat sultan ya. Kan, kita doa macam mana, kita lupa mana, Allahum tena washmali Kedah lah, dia punya versi negeri ni lain-lain. Saya hafal hak Kedah lah kan, washmalillahumma bi'inayatika wa tawfiqika maulana al-malik al-sultan Abdul Halim Mu'azzam Shah. Ha, Kedah kan, ابن المرحوم ابن المرحوم السلطان بدلي شاه وولي عهده سمو الامير رضوان الله عليهما كان الله ابينا وامنحهما الرشاد والعمل بكتابك وسنه نبيك. Kita doa tu doa hal yang penting ya. Kita minta depa ni Allah bagi kat depa boleh beramal dengan sunnah Rasulullah, boleh beramal dengan kitab Allah Subhanahu wa taala, boleh apa nama wahyi lahum bitanatan tu'inuhum 'ala al-islam. Ada doa-doa tu dia yang diajak, sebab doa yang sangat baik. Tapi kadang-kadang kita doa ke ikhlas pun, dia kata tak ada lagi, dapat tak pergi baca khutbah gamlah lagi. Jadi kita pun baca lah doa orang, amin pun ambil lena kan, nak khutbah. Sebab tu khatib baca gitu ya gitu ya. Dan saya balik-balik, sebab doa ni adalah satu benda yang penting dalam kerja-kerja dakwah. Sebab tu saya tertarik dengan jamaah tabligh yang disebut oleh apa nama pengurusi tadi. Jamaah tabligh ni walaupun ada orang pro kontra dengan mereka tuan-tuan, mereka ajak kita supaya menyerah diri kepada Allah dalam kita buat kerja dakwah. Bukan kerana cantiknya buku kita tulis, bukan kerana kepandaian kita berpidato meyakinkan orang tu yang akan menyebabkan dia masuk Islam. Tapi Allah bagi, Allah yang bagi hidayah tu. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Engkau tak boleh bagi hidayah
kepada orang yang kamu sayang tara mana kali pun, kamu tak boleh bagi hidayah kat dia. Yang nak boleh bagi hidayah kepada dia ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah lah yang boleh pimpin dia ke jalan yang lurus. Oleh itu kita tak boleh tinggal doa ni, minta Allah Subhanahu wa ta'ala bagi bagi hidayah kepada orang yang kita sasarkan. Kita rasa dia ni, ya Allah, kalau berubahlah kepala pimpinan negara kita nak kepada Islam, selesai semua masalah. Betul tak? Tak payah undi lah kau ni. Tak payah fikir lah. Pasal selesai masalah, dia nak, dia kata, Allah, bagus Islam ni. Kita terima semua daripada A sampai Z. Cuma kita bincang elok-elok supaya pelaksanaan tu tak sampai akhirnya bala tu balik kepada Islam kalau kita buat belum tiba masanya benda tu dilaksanakan. Tak kira nak buat kadang-kadang. Tapi persediaan tak tahu yang menyebabkan akhirnya porak mana habis. Saya bagi contoh satu tuan-tuan. Saya nak kata-kata rakyat kita ni, termasuk kita orang Islam sendiri, tak bersedia lagi dengan pelaksanaan Islam sepenuhnya ni. Dalam arti kata yang sebenar. Saya mengajar di sekolah kebangsaan, sekolah menengah. Tuan-tuan tahu, sukatan pelajaran kita, bila mai subjek sejarah Islam, khususnya sejarah Nabi Muhammad SAW, saya tengok satu-satu. Bab sejarah, tajuk sejarah, daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5, rupa-rupanya sekurang-kurangnya ada 15 tajuk yang dibuang daripada tajuk sejarah yang sepatutnya dipelajari oleh umat Islam. Apa dia tuan-tuan mengaji? Tuan-tuan pun masih mengaji lagi. Tuan-tuan ingat mengaji bapak perang badan, mengaji sikit. Mula-mula yang zaman sebelum Nabi hijrah tu, mengajilah sikit-sikit. Katakan. Lepas tu bila Nabi hijrah, start Nabi hijrah tu lah dia pemula buat. Mengaji perang badan, ish tak dok tajuk perang badan rusak jalan kan? Tak dok. Perang Uhud pun sentuh-sentuh lagu tu sikit-sikit. Sebut, saya sebut nama Ghazwatul Muraisir. Siapa pun tak nak dengar nama tu. Ijla' Bani Nadir. Pengusiran Bani Nadir daripada kota Madinah, tak nak mengaji. Sebab tak ada dalam sukatan. Ijlak Bani Qainuqa' buang daripada sukatan pelajaran Malaysia. Ijlak Bani apa seorang lagi kan? Bani Quraidah buang juga daripada sukatan pelajaran Malaysia. Perang Ahzab buang. Perang Tabuk buang. Perang Hunain tak ada, tak dipelajari. Dibuang daripada sukatan pelajaran negeri kita, negara kita ni tuan-tuan. Buang lagi. Perang apa lagi? Khaibar tak ada. Ngaji ni maknanya bagi sekadar kata ngaji ya. Jadi macam mana kita nak menerima dakwah Islam, nak terima kefahaman Islam yang sebenar dalam keadaan kita buta sejarah kita? Jadi benda ni kena usah masuk balik ni. Tuan-tuan yang ada suara tang mana-mana akan tolong habaq sat. Tak ada apa, kena buat masuk balik. Supaya bila dia faham tabiat agama melalui pembacaan sejarah yang betul, barulah dia faham tabiat Islam. Kalau orang laksana Islam pun, dia boleh terima dengan hati yang terbuka. Tu baru bab sejarah. Tuan-tuan tak tengok lagi bab muamalat. Ada 7 tajuk yang dipelajari di tingkatan 5, tingkatan 4. Tajuk-tajuk yang lain semua dibuang daripada sukatan pelajaran. Saya kata, lagu mana orang nak faham Islam kalau lagu ni? Sebab itulah kita buat takaful tak berjaya. Buat apa nama bank Islam, hak bank lain lah duk untung banyak. Bank Islam duk rugi tau ni. Orang Islam jadi agent insurans bukan Islam. Orang Islam sendiri tak mau pada Islam ni. Jadi ni masalah utama dia. Sebab itulah perlu doa kepada orang atas ni supaya dia berubah, supaya dia faham. Dan yang kedua ni barangkali saya boleh bagi tu cadangan lah, tegur menegur ni sangat perlu. Kena tegur orang atas yang bila dia buat silap lah, kita kena bersuara. Mesti ada orang yang bersuara. Tak kira melalui jalan apa pun, kena tegur. Tak kena ya, kena tegur. Ni kita biar. Sikap kita, kita biar. Jadi kita nak buat ke mana. Ni masalah kita. Kita biar suasana yang ada. Kalau dia buat lah, orang ni bersuara, masjid ni buat laporan polis kata, masjid ni bercakap, masjid dah banyak mana di Malaysia ni. Kalau setiap masjid menegur sesuatu perbuatan yang tak kena, selesai masalah. Saya bagi contoh kepada tuan-tuan. Dalam ini dah bukan bab dakwah lah, bab lain sikit. Bila kerajaan kita hari tu melancarkan amanah apa SARA Satu Malaysia, tuan-tuan ingat je lah. Satu amanah saham untuk orang-orang miskin. Kau orang kaya punya kita ni, orang untuk orang-orang miskin. Bila mereka lancar ni tuan-tuan, saya tengok hari Sabtu tu,
satu hari lalu rekam kot senang lalu apa tu kan penuh di bank BSN ni orang beratur sampai keluar bank. Kan dia ambil barang tu tak puas dia tak tahu nak apa benda kita pun tak ambil tahu sangat. Esok pergi sekolah, esok kan dalam sehari dua lepas tu seorang kerani sekolah main jumpa saya, Harun nama dia. Dia main-main dia kata ustaz, dia duk kilip satu file, dia kata ustaz nak tanya sikit boleh? Boleh eh, dekat saya boleh jawab, saya jawab lah. Dia kata saya ambil borang, hari ni borang Sara satu Malaysia lah kalau tak salah saya nama dia kan, boleh tak saya nak menyertai saham ni? Itu soalan dia. Jadi saya kata saham apa tu? Saya pun tak tahu ni. Lepas tu dia pun terang lah, kena labur RM5,000 dengan dapat RM5,000 tu, dengan dapat RM5,000 kita labur RM5,000 tu setelah saham tu matang nanti kita dapat pulangan tiap